barang siapa yang memilih agama selain daripada Islam tak akan diterima. Cakap, you sampaikan je ayat tu. You rasa dia akan happy? Oh, wow, baguslah you. You rasa dia akan macam tu tak? Kalau kat Malaysia kan, kita tak bercakap pasal sensitif diri kan. Okay. Dalam keadaan-keadaan yang tidak macam, oh, kita forcing dia ke, ataupun keadaan-keadaan yang mereka rasa selesa. Lihat macam ni. Orang yang kenal kita, dia tak akan tak selesa dengan kita. Sebab dia dah kenal kita. Nabi berdakwah, mereka kenal Nabi tak? He is so trusted kan? Tapi still, dia kena reject kan? Bukan kerana of who is Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi kerana message yang dia bawa tu. Saya ready to be challenged. Eh? Apa tuduhan Quraisy kepada Nabi SAW ketika awal dakwah dia? Awak memecah belahkan keharmonian masyarakat. Awak memecah belahkan sanak saudara, ahli keluarga. Ke alangkah baiknya mereka semua ini adalah satu family, satu agama. You come with a new message, new religion, and you break them away. Sebab apa? Quran dipanggil sebagai Al-Furqan. Untuk membedakan, untuk memisahkan antara yang hak dan yang batil. Let be very honest here. Ada tak moment yang kita sebenarnya, kita tak begitu praktis, but because of one incident or certain incident or continuously incident yang menjadikan kita rasa tak selesa, melukai diri kita, we are not so comfortable dalam situasi itu yang menyebabkan we start to change. Saya bagi contoh kepada dari sudut doktor lah. Pesakit datang jumpa doktor. Kalau ada pesakit datang jumpa doktor, maksudnya pesakit tu dia ada sakit ke tak ada sakit? Dia rasa dia sakit, tapi dia tak tahu sakit apa. Jadi suruh buatlah body check up. Didapati dalam pemeriksaan dia, mata dia memang problem. Dan kalau tak menjalani pembedahan ataupun perubatan, dia akan buta selamanya. Now, as a good doctor, what do you do? Ingatlah, tak boleh sentuh sensitivity. Tak boleh melukakan perasaan dia. Brother and sister, hakikatnya kita kadang-kadang, kita terlupa. Kebenaran itu memang melukakan. You rasa dia tak akan terluka kalau you cakap dengan dia, "Sir, minta maaf, saya nak bagi tahu, okay, keputusannya dah keluar ya. Okay." Dia akan cakap, everything okay, cuma tu yang kita takut. Cuma kan, dah check, mata kiri you ni ada problem. Akan melukakan dia tak? Atau akan menjadikan dia menangis tak? So, are you a good doctor or bad doctor during that time? You're still a good doctor. The fact that just because you make them cry doesn't make you a bad doctor. Why? Because a good doctor want to heal you, want to help you. If I'm a bad doctor, no problem. Perfect health, 100%. Continue to live. After 3 months, dia buta. Doktor, hari tu kata doktor, okey, saya semua okey. Kenapa tiba-tiba saya tak boleh tengok? Buta. Hari tu saya nak jaga hati, awak tak boleh bagi tahu. Takut dia menangis. Situation tu turn balik kepada akhirat. Hey, you kena air kan? You tahu Islam betul kan? Kenapa you tak bagi tahu kat air? Tak boleh, air kena jaga hati you. Kat Malaysia sensitif. Ingat, kita kena bezakan antara our way of delivering dengan what we deliver. People get offended with what we deliver or how we deliver. If people are offended with how we deliver, improve on the how. Don't change what you deliver. Masalahnya, kita tukar message, oh, semua agama sama. Okay, betul. How can you say? Tak boleh. Boleh faham tak maksud saya kan? You bayangkan, eh? Kalau kita kata, kita petik ayat Quran je. Mary, nak bagi tahu you. Ada satu ayat Quran, surah Ali Imran, surah 3, ayat 85. Tuhan Allah dia sebut tau. Barang siapa yang memilih agama selain daripada Islam, tak akan diterima. Cakap, you sampaikan je ayat tu. You rasa dia akan happy? Oh, wow, baguslah you. You rasa dia akan macam tu? Ke dia akan kata apa? Respon dia. Oi, lu mana boleh cakap macam-macam? Semua agama sama je, ma. Is it because the way we deliver yang salah ataupun yang dia terasa tersakiti itu sebab ayat tu? Because of the truth. Ingatlah, peribahasa Melayu ni sangat-sangat cantik dan sangat-sangat banyak maksud tersirat. Kalau tak dipecahkan ruyung, mana nak dapat sagunya? Sometimes you need to tersentak.